Tanpa melengahkan masa, kita persilakan Zuraina binti Ismail dari Politeknik Kuching, Sarawak untuk membentangkan kajian yang bertajuk Meningkatkan Kefahaman Pelajar Terhadap Asas Kuasa Dalam Perbezaan bagi kursus DBM 2023 menggunakan kaedah Color of Power. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Zuraina binti Ismail dari Politeknik Kuching, Sarawak akan membentang kajian tindakan yang bertajuk Meningkatkan Kefahaman Pelajar Terhadap Asas Kuasa Dalam Perbezaan Kursus DBM 2023 menggunakan kaedah Color of Power. Kursus DBM 2023 iaitu Matematik Kejuruteraan 2 merupakan kursus teras yang perlu diambil oleh pelajar kejuruteraan semester 2 di Politeknik Malaysia. Kandungan topik meliputi kursus kalkulus iaitu pembezaan dan pengamiran. Dalam topik pembezaan terdapat pelbagai subtopik berkaitan dengan pembezaan. Bagi pelajar yang pernah mempelajari topik pembezaan, ini merupakan satu kelebihan kepada mereka untuk lebih menguasainya. Walau bagaimanapun, ia menjadi kesukaran bagi pelajar yang kali pertama mempelajari topik ini. Pemahaman konsep terhadapnya perlu diberikan penekanan yang kukuh. Kajian yang dijalankan oleh Azizi dan Elang Govern 2010 menunjukkan bahawa kefahaman konsep di dalam matematik adalah amat penting dalam proses pembelajaran. Antara punca kepada kelemahan ini ialah kerana kurangnya penguasaan konsep asas matematik justru itu mengurangkan minat terhadap pembelajaran matematik. Pendekatan yang berkesan perlu dilakukan oleh guru atau pensyarah bagi menarik minat pelajar terhadap topik ini dengan sokongan atau cetusan idea yang boleh menanamkan minat terhadap matematik. Dalam proses pengajaran dan pembelajaran PDP, terdapat pelbagai teknik pengajaran yang boleh digunakan bagi menyampaikan proses PDP menjadi lebih berkesan dan menarik minat pelajar. Justru itu, bagi membantu pelajar yang kurang mahir, kemahiran dalam menyampaikan pengetahuan atau teknik perlu dicari oleh seseorang pendidik supaya penguasaannya dan pemahamannya berpanjangan dan tidak mudah hilang. Refleksi kajian adalah hasil maklum balas dari dua pensyarah khusus DBM 2023 yang pernah mengajar kumpulan sasaran mendapati pelajar sangat lemah dalam topik asas pembezaan. Pelajar kurang bertanya soalan dan agak pendiam. Pelajar mengambil masa yang lama bagi menjawab soalan yang diberi dan pelajar tiada asas dalam pembelajaran topik kalkulus di peringkat SPM. Objektif kajian terdiri daripada objektif am iaitu meningkatkan penguasaan pelajar bagi subtopik kuasa dalam pembezaan menggunakan teknik Color of Power. Objektif khusus pula meningkatkan kefahaman pelajar dalam konsep kuasa pemboleh ubah dan memudahkan pelajar memahami konsep kedudukan kuasa dalam pembezaan. Kumpulan sasaran bagi kajian ini terdiri daripada 3 orang pelajar iaitu 2 orang pelajar semester 4 yang telah gagal sebanyak 2 kali dalam subjek tersebut, manakala seorang pelajar semester 3 telah gagal kali pertama pada sesi sebelumnya. Perancangan dan pelaksanaan kajian. Kajian tindakan ini menggunakan kerangka kerja yang diolah oleh Lisa Yip Stuki
2015 berpandukan model Chemis dan McTaggart. Empat aturan yang dilaksanakan iaitu tinjauan awal, merancang tindakan, pelaksanaan tindakan dan refleksi. Pensyarah membuat tinjauan awal sebelum topik pembezaan diajar dengan mendapatkan situasi dan konteks subtopik kuasa pembezaan. Seterusnya, pensyarah merancang tindakan bagi mengenal pasti punca-punca masalah dan melaksanakan tindakan. Pensyarah melaksanakan tindakan menggunakan teknik color of power. Pemantauan dan penilaian pencapaian pelajar diuji melalui aktiviti dan kerja khusus yang dilaksanakan dari masa ke semasa. Pensyarah membuat refleksi terhadap kekuatan dan kelemahan teknik color of power bagi tujuan penambahbaikan di masa hadapan. Sebelum tindakan dirancang, pensyarah telah melaksanakan kaedah pengumpulan data awal bagi mengenal pasti masalah yang dihadapi. Kaedah pengumpulan data awal dengan memberi lembaran kerja satu di mana pensyarah memerhati cara pelajar menjawab. Seterusnya, pensyarah membuat semakan lembaran kerja satu dan mengadakan temu bual terbuka bersama pelajar mengenai masalah-masalah yang dihadapi semasa menjawab soalan berikut. Kaedah yang ditinjau telah dianalisis dan dilaporkan mengikut aktiviti yang dilaksanakan. Pensyarah memberi lembaran kerja satu dan memerhati cara pelajar menjawab soalan. Persamaan A yang diberikan adalah melibatkan kuasa positif dan negatif sahaja, manakala soalan B yang mempunyai pemboleh ubah K dengan pemboleh ubah berada di bawah atau denominator. Bagi persamaan soalan C, menggunakan hukum hasil darab atau produk rule dalam subtopik pembezaan. Pensyarah menyemak lembaran kerja satu bagi ketiga-tiga pelajar. Pensyarah mengadakan temu bual soalan terbuka berdasarkan lembaran kerja yang telah diutarakan oleh pelajar. Dapatan dari semakan kerja satu dan temu bual dengan pelajar menunjukkan bagi soalan A, pelajar boleh menyelesaikan kuasa yang diberikan sama ada kuasa positif atau negatif. Ketiga-tiga pelajar dapat menguasai dan memahami konsep kuasa dalam pembezaan, iaitu kuasa dibawa ke hadapan dan nilai kuasa ditolak satu. Manakala bagi soalan B, ketiga-tiga pelajar menghadapi masalah dan tidak memahami serta tidak menguasai konsep pergerakan sekiranya pemboleh ubah K berada di bawah atau disebut sebagai denominator. Soalan C, pensyarah mengemukakan persamaan ini bagi memberi ingatan atau pengalaman lepas kepada pelajar di mana hukum hasil darab atau produk rule dalam pembezaan. Pensyarah memberi formula semasa lembaran kerja satu diberikan. Pensyarah menerangkan ianya memerlukan penggunaan U dan V walau bagaimanapun pelajar menghadapi masalah apabila melihat persamaan tersebut. Berdasarkan analisis data tinjauan awal, pensyarah melaksanakan aktiviti intervensi iaitu dengan mengadakan kelas intervensi. Ianya telah dijalankan bagi mengenal pasti punca-punca yang menyebabkan pelajar masih belum memahami pemboleh ubah K yang berada di bawah bagi soalan B. Aktiviti intervensi dengan menerangkan konsep kuasa dalam pembezaan menggunakan teknik color of power iaitu setiap kuasa pembawah ditandakan dengan warna merah sama ada pemboleh ubah berada di atas atau numerator atau di bawah denominator. Setiap pergerakan pemboleh ubah dari bawah ke atas simbol negatif atau positif akan berubah juga berwarna merah. Pergerakan kuasa warna merah ke hadapan akan menyebabkan wujudnya warna hijau di sisi kuasa yang asal. Setelah selesai kelas intervensi selama 3 minggu, lembaran kerja 2 diberikan kepada kumpulan sasaran bagi menguji tahap kefahaman dan penguasaan terhadap teknik tersebut. Dapatan kajian diperolehi dengan semakan kerja lembaran 2, markah ujian 1 dan markah peperiksaan akhir.
Aktiviti semakan lembaran kerja yang dijalankan berdasarkan soalan lembaran kerja 1. Dapatan markah lembaran kerja 2 menunjukkan peningkatan markah bagi soalan B dan soalan C. Walau bagaimanapun, masih terdapat sedikit kesilapan pada simbol positif dan negatif. Pelajar ketiga masih belum menguasai soalan C. Walau bagaimanapun, langkah kerja telah ditunjukkan secara terperinci bagi memberi penerangan yang jelas. Markah ujian 1 berdasarkan soalan yang berkaitan dengan kajian tindakan sahaja. Dapatan ujian 1 menunjukkan ketiga-tiga pelajar mendapat markah yang baik bagi kedua-dua soalan setelah mengaplikasi teknik yang dilaksanakan semasa kelas intervensi selama 3 minggu. Analisi markah peperiksaan akhir adalah merujuk kepada soalan 2A1 dan 2A2 sahaja yang menjuruskan kepada kuasa dalam pembezaan. Dapatan dari soalan 2A1 menunjukkan ketiga-tiga pelajar mendapat markah yang baik. Manakala soalan 2A2 menunjukkan pelajar kedua sahaja yang tidak melepasi tulus kerana mendapat markah di bawah 3. Analisis dapatan markah dari 3 pemantauan menunjukkan pelajar dapat memahami dan menguasai teknik tersebut. Refleksi dan kesimpulan. Secara refleksi, pensyarah mendapati bahawa kaedah pengajaran menggunakan teknik color of power membolehkan pelajar menguasai dan memahami konsep pemboleh ubah. Pensyarah merasa seronok dan puas hati melihat markah peperiksaan akhir bagi soalan 2 memandangkan jarak tempoh kelas intervensi dengan peperiksaan akhir agak lama. Namun, pelajar masih mampu menjawab dengan baik. Kesimpulan yang boleh disimpulkan, berdasarkan objektif yang telah dianalisis, jelas menunjukkan bahawa teknik color of power dapat memberi impak yang positif kepada diri pelajar khususnya. Dan ini menunjukkan bahawa teknik yang digunakan membantu pelajar lulus dalam subjek 20023 pada semester ini. Cadangan akan mempelbagaikan teknik pengajaran bagi subtopik yang lain dalam topik pembezaan dan berkongsi idea bersama rakan sekerja. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada Zuraina binti Ismail atas pembentangan sebentar tadi. Jangan lupa, sesi soal jawab selama 5 minit akan berlangsung selepas pembentangan. Sila ajukan soalan anda di chat box YouTube. Thank you.
selesaikan.